gaji Menteri Besar Kelantan Terengganu lagi tinggi daripada Menteri, mereka siap pelekehkan lagi negeri miskin tapi gaji besar. Mari saya dedahkan perkara sebenar yang mereka di atas tak mahu kamu tahu. Ya betul, gaji pokok rendah tapi allowance-allowance lain masuk. Tengok penyata pengisytiharan pendapatan bagi Menteri Besar Selangor. Jumlah pendapatan bulanan saja boleh cecah RM180,000. Tengok gaji, RM58,000. Tapi allowance-allowance lain, MBI, Air Selangor, Investment Group dan banyak lagi jawatan-jawatan lain yang semua berkait rapat dengan pendapatan bulanan Menteri Besar. Ini semua dapat gaji dan allowance. Ini baru tahun 2022. Kalau sekarang dah jadi Menteri Besar dan Ahli Parlimen, campur gaji dan allowance, total semua dia melebihi RM200,000 sebulan. Sama juga dengan Menteri Besar Negeri Sembilan. Gaji RM20,000 tapi cuba tengok allowances. Allowance RM60,000. Tiga kali ganda daripada jumlah gaji sebagai Menteri Besar. Ini belum termasuk dengan gaji dan allowance sebagai MP. Kini mencecah RM100,000. Perdana Menteri, gaji RM22,000 tapi campur allowances RM80,000. Bila bersara nanti, dapat tanah dan rumah percuma yang boleh cecah RM100 juta. Ini tak masuk lagi kemewahan-kemewahan yang lain. Mengapa saya kongsikan ini semua? Sebab kita perlu berlaku adil. Jangan tengok gaji pokok sahaja sebagai perbandingan. It is unfair and intellectually dishonest. Apa solusinya? Dua perkara. Pertama, mandatkan semua di peringkat persekutuan dan negeri untuk dedahkan pendapatan bersih mereka. Bukan setakat gaji pokok. Devil is always in the details. Yang kedua, mansuhkan pencen ahli politik, khususnya pencen bertingkat-tingkat di peringkat pusat dan negeri. Ladies and gentlemen, rakyat, power is in your hands.